ramai yang trade menggunakan indikator sebab tak mahir tengok chart yang kosong. Jadi hari ini insyaAllah saya akan kongsikan sedikit macam mana kita menggunakan indikator-indikator yang ada dalam MT4 ni. So apa beza indikator yang ada ni, apa function indikator ni, dan macam mana kita nak gunakan indikator tu mostly dalam mencari setup lah untuk trading. So saya akan kongsikan chart. Boleh nampak chart So Okay, so kita akan tengok perbezaan indikator-indikator yang ada pada chart ni. So antara hari ni kita akan fokuskan salah satu indikator yang diberi nama Bollinger Band lah. So saya akan tunjuk daripada awal macam mana kita set up indikator yang ada tu. So macam mana kita nak nampak perbezaan antara indikator-indikator yang ada dan function dia. Okay, so saya akan buka satu chart kosong. Kita tengok satu pair hari ni. Pair apa tu? Pair. Kita buka Euro USD lah senang. Okay, kita buka Euro USD. Saya akan buka satu chart kosong saja yang tak ada lagi indikator apa-apa dimasukkan ke dalam chart ni. Okay. So kalau kita tengok dekat bahagian toolbar atas ni ada satu logo dekat sebelah logo yang gambar jam ni, yang period ni. Sebelah dia ada satu ditulis macam tambah atau huruf F. Itu indicator list. So sini adalah senarai indikator-indikator yang kita boleh guna dalam mencari setup. Dia boleh menjadi sebagai alat bantu, alat tambahan lah untuk kita menentukan trend, kita mencari setup, untuk kita gunakan sebagai guide kita dalam menentukan trend ataupun setup. Jadi ada beberapa jenis indikator yang perlu kita faham dalam trading yang biasa digunakan. Okay. Kalau kita perhatikan kat sini ada beberapa set of indicator lah. Antaranya dia merujuk pada trend. Yang dalam trend tu sendiri ada average, directional movement index, ada Bollinger Band, ada envelope, ada Ichimoku, ada moving average, ada parabolic SAR, ada standard deviation. So itu dalam indikator yang boleh menunjukkan trend ataupun arah satu-satu market. Lain daripada tu ada oscillator. Oscillator ni normally kita akan place dia dekat bahagian bawah lah. So hari ni kita tak sentuh sangat detail pasal oscillator ni. Kita akan more tu tengok trend punya indikator. So kalau oscillator ni sebagai contoh, saya tunjuk contoh dia macam TCI contoh Kalau kita masukkan default punya setting, dia akan duduk dekat bahagian belah bawah lah. Ada setengah menggunakan stokastik, ada setengah menggunakan relative trend index ataupun RSI. Itu menunjukkan volume ataupun kekuatan market. Maknanya market boleh pergi lagi jauh ke tak boleh. Jadi dekat situ kegunaan indikator yang kategori kedua ni. Jadi pun boleh kita gunakan oscillator ni untuk menunjukkan kekuatan ataupun volume pada market. Sama juga dengan volume ni, dia ada accumulation, money flow index on value, dan juga William ni pun dia sama. Dia seakan-akan indikator yang diletakkan di bawah, dia tak letak di main chart. Kita bahagikan dua jenis kategori chart tu. Satu indikator boleh diletakkan pada candle, dan ada satu lagi indikator diletakkan di bahagian bawah untuk kita sukat dia punya volume, strength dan sebagainya. Custom indicator ni pula indikator yang kita boleh masukkan secara manual lah. Indikator contohnya ada indikator yang tak ada di dalam kita ni, boleh kita masukkan secara manual. Cara dia, kita pergi dekat file ni, kita pergi kat bahagian data folder, kita buka data folder, dan dekat situ kita boleh masukkan indikator yang kita nak, custom indicator. Kita boleh download internet dan sebagainya, dapatkan dari mana-mana subscriber yang berbayar ataupun yang free pun banyak. Dekat website Forex Factory pun banyak orang upload indikator free yang boleh kita download.
Sebagai contoh kalau kita nak pakai MACD version 2. Sebab indikator MACD yang ada pada MT4 ni adalah jenis lama. Dia tak ada line berkembar tu. Which mean kalau kita tengok dekat website base punya candlestick ataupun chart dekat tradingview.com, kalau kita gunakan MACD yang ada disediakan dekat situ, dia dah dan version 2. Tapi dekat MT4 ni tak tahu kenapa dia masih lagi menggunakan version yang lama. Jadi kita boleh download yang custom ni kalau kita nak pakai MACD version tu lah. Dia macam itulah antara satu contoh. Okay, so sebagai contoh hari ni, kita akan masukkan indikator Bollinger Band. Bollinger Band ni, kita pergi dekat indikator ni, kita pilih dekat trend, kita select je Bollinger Band. Okay, Bollinger Band ni dicipta oleh John Bollinger. Dia pernah datang ke Malaysia satu ketika dahulu. Dia menerangkanlah macam mana kegunaan Bollinger Band ni. Ramai yang gunakan Bollinger Band pun salah. Jadi tak betul. Kalau kita masukkan macam ni lah rupa dia. Bollinger Band ni. Okay. So Bollinger Band ni basically dia kalau kita faham, dia adalah indikator yang bersifat lagging. Ni dia lambat. Dia akan ikut pada candle. Candle terbentuk dulu baru band Bollinger Band ni akan siap. Menyakitkan mata. So indikator kat bawah ni, CCI ni saya buang dulu. Dia kita tak fokuskan indikator yang di bawah ni, CCI ni saya delete dulu. So kita akan lihat pada Bollinger Band sahaja. So dan jenis pada Bollinger Band yang jenis indikator Bollinger Band yang boleh kita faham. Okay, indikator yang normally ada pada MT4 ni, kita kena faham dia bersifat dynamic dan juga lagging. Dynamic ni maknanya dia berubah mengikut candle. Dia tak siap dulu. Beza dia kalau kita gunakan Fibonacci dan sebagainya, ada indikator yang setengah yang custom bersifat rigid. Macam mana beza rigid dan dynamic ni kita kena faham. Kalau indikator tu bersifat rigid, kita kena guna dia secara rigid. Kalau indikator tu bersifat dynamic ataupun dia berubah-ubah, kita kena ikut pada keadaan. Sebagai contoh, kalau kita gunakan CCI tadi ataupun stochastic MACD yang berada dekat bawah yang bersifat kalau kita tunggu dia turun bawah, dia berlaku overbought ataupun oversold, baru kita boleh masuk. Jadi dia akan lambat. Normally kita gunakan juga untuk mencari divergence. Divergence ni tu mungkin akan disentuh dalam topik-topik yang minggu akan datang. Dia bersifat tidak samaan. Maknanya dalam candle represent benda lain, tapi dekat chart yang di bawah tu, RSI ke stokastik dia lain. Jadi itu divergent, ketidaksamaan. Divergent yang kita tahu sebagai asas juga. Nanti kita akan sentuh bab tu. Sekarang ni kita faham tentang indikator Bollinger Band ni. Sebagai contoh, kita tengok time frame H1 untuk currency Euro against USD. Kita buka period separator, Ctrl Y. So, ini band yang kita nampak yang siap setakat ini. Kalau kita perhatikan, dia baru sampai dekat sini. Dia tak siap lagi. Maknanya the next bentuk yang akan berlaku, kita tak boleh jangka. Sebab band ni hanya akan terbentuk mengikut pada candle yang bergerak. Dia mungkin buka ke atas, mungkin dia turun ke bawah. Berdasarkan pada candle. Kalau indikator yang bersifat rigid sebagai contoh, mungkin kalau kita gunakan Fibonacci, kita tengok ada Fibonacci pun ada indikator juga custom yang boleh download ada cari ataupun indikator yang bersifat macam tu. Contohnya indikator breakout, zone A, London breakout dan sebagainya, dia bersifat rigid. Rigid ni macam mana? Dia tak bergerak dan tak berubah. Contoh dia kalau Fibonacci, kita ambil contoh dekat sini ada lowest candle, lowest price dekat sini. Kita tariklah somewhere dekat sini untuk determine Fibonacci punya retracement. Apa yang kita lihat kat sini, Fibonacci ni dia siap dahulu. Maksud siap dahulu ni dia siap sebelum candle siap, dia dah siap dulu. Jadi kita nampak
Kalau Fibonacci ni ada level-level 161 dekat sini, ada level 261 dan ada level 423. Contohlah, kita ambil contoh kita nak sell dekat 261, kita ambil contoh kita nak sell dekat 423. Jadi kita dah tahu poin-poin yang kemungkinan untuk kita sell kalau kita menggunakan indikator yang bersifat rigid. Which means indikator tu siap dulu. Contoh dia masuk je bulan ni, dia dah siap dah untuk struktur perjalanan bulan ini. Kalau kita gunakan untuk time frame H4, indikator tu dah siap untuk minggu ini punya perjalanan market. Itulah, dan ke bawah ataupun ke atas. Jadi itu indikator yang bersifat rigid. Big round number, ada indikator yang menunjukkan big round number, ada indikator yang menunjukkan psycho level price, PLP. Kalau pernah dengar, banyak indikator sebenarnya. Tapi itu jenis-jenis indikator yang bersifat rigid. Which means dia siap dulu. Sebelum candle siap, dia siap dulu. Indikator yang bersifat rigid. Jadi yang kita nak study hari ini adalah indikator yang bersifat dynamic ataupun bersifat lagging. Dia lagging ni bukan tak boleh pakai, dia lambat. Bila kita faham konsep lagging ni adalah lambat. Kalau kita tahu indikator tu bersifat lambat, cara penggunaan dia pun mestilah sedikit lambat daripada indikator yang bersifat rigid. Tapi tak bermakna kita tak boleh menganggar trend ataupun membuat keuntungan dengan indikator tersebut. Okay. Semua kita faham macam mana nak menggunakan indikator yang bersifat dynamic ni. Okay. So kalau kita tengok pada chart ni, Bollinger Band ni, sebenarnya kalau kita lihat ada 3 line utama yang ada pada chart. Yang pertama, kita panggil dia sebagai line top. Line top top BB lah. Top BB. BB ni stand for Bollinger Band lah untuk saya ringkaskan menjadi top BB. Maknanya line yang paling atas. Yang kedua, kita ada low BB. Low BB ataupun lower BB, whatever they call, kita boleh janji kita boleh faham low BB. Ini adalah line yang terbawah dalam satu chart ni. Ada 3 saja line. Yang ketiga adalah mid BB. Mid BB ni adalah bahagian tengah. Kita perhatikan dia ada mid BB ni, bahagian tengah ada Bollinger Band ini. So ada 3 saja line yang digunakan oleh Bollinger Band ini. Jadi mudah. Dan mid BB pula adalah similar kepada moving average. Moving average ada satu lagi indikator kalau kita boleh masukkan. Sebagai contoh, kalau kita nak combine indikator Bollinger Band ni, kita boleh gabungkan dengan moving average. Kita pergi dekat trend, kita buka moving average. Kat sini kita boleh nampak dia ada setting dia simple close. So dekat sini boleh pilih exponential close. Kita boleh setting katalah kita setting 50 contoh 50 ni dia akan ada satu line yang crossing Bollinger Band ni. Ini MA50. Moving average 50. Maknanya moving average adalah purata, moving adalah purata harga yang bergerak based on 50 candle. Kata moving average 14, dia based on 14 candle. Kalau 21, based on 21 candle. Okay, jadi mid BB sebenarnya adalah similar kepada 20. Kalau kita tukar setting moving average ni kepada 20, kita akan dapat line yang sama dengan mid BB. Semua setting dia adalah di simple. Dia akan sama line. Jadi sebenarnya basically mid BB ni juga adalah moving average. Jadi tak perlulah kalau kita pakai mid BB, kemudian kita masukkan moving average 20. Jadi bertindan kat situ. Tengok belakang-belakang nampak. Mid BB tadi dah tukar jadi warna merah. Sebab mid BB sendiri adalah line moving average. Jadi saya delete dia dulu ataupun saya tukar dia. Ini pergi ke tadi. Jadi kita ada 2 dekat situ. Indikator yang kita gunakan pada chart ni iaitu Bollinger Band dan juga moving average. Okey, kita berbalik kepada Bollinger Band tadi, cara penggunaan dia.
Selepas kita faham dia ada 3 level dekat sini, iaitu top BB, mid BB dan juga low BB. Okey. Yang kita lihat pada Bollinger Band ni, dia ada pembahagi dia yang kita panggil sebagai mid BB. Kita boleh lihat bila candle berada pada bawah mid BB, trend normally adalah turun. Kita boleh simpulkan pada Bollinger Band. Contoh kita tengok ni hari ni semalam. Okey. Semalam dan ni kemarin hari Jumaat minggu lepas. Yang berlaku pada Jumaat minggu lepas, kita perhatikan candle daripada zon atas mid BB, dia memecahkan mid BB dan kemudian berada di bawah. Jadi region dulu adalah di bawah mid BB. Jadi trend kat sini kita nampak selama dia berada di bawah mid BB, trend adalah menurun. Jadi adalah selama dari setup sell. Sehinggalah dia tidak berjaya memecahkan BB untuk berada di atas mid BB. Jadi konsep Bollinger Band ni mudah. Candle tidak boleh keluar daripada Bollinger Band. Itu nombor satu. Kalau dia keluar daripada band tu, maknanya dia akan masuk balik ke dalam untuk mencari mid BB. Faham Kalau ada soalan ke, boleh terus tanya. Okay, jadi based on that concept dan juga konsep yang pertama tadi, kalau candle berada di region bawah mid BB, trend is down. Kalau candle berada di atas mid BB, trend is up. Jadi kita dah boleh kenal pasti trend sekarang naik ataupun trend sekarang menurun. Okay. Jadi macam mana pula kita nak kenal pasti trend yang besar? Yang tadi yang kita tengok sekarang adalah di time frame 1 hour. So kita take a look at the biggest time frame chart. For example at D1 chart, kita buka time frame daily. So dekat time frame daily dapat kita perhatikan bulan ini, bulan November, di awal bulan market telah berada di bawah mid BB, which means sebenarnya market akan dan dia menunjukkan strengthen untuk menurun. Jadi bila kita nampak di time frame yang besar, price ataupun candlestick itself berada di bawah mid BB, di time frame kecil kita boleh mencari setup sell. Instead of kita tunggu dekat daily pun boleh. Tapi kalau kita nak cari setup harian, kita buka pada time frame yang kecil. Jadi kita tahu di time frame besar sekalipun price berada di bawah mid BB. Jadi why kita nak cari setup buy instead of kita cari setup sell. Jadi kita dah kan kat situ kan. Jadi selagi di time frame daily candle tidak ada yang memecahkan mid BB, kita masih boleh mencari setup sell. Jadi mungkin dekat time frame H4 ataupun time frame H1 dia akan memecahkan mid BB untuk ke atas, tapi untuk temporary sahaja. Temporary saja untuk memberikan setup sell. Kita kena faham keadaan Bollinger Band yang pertama kita tengok Bollinger Band ni dia ataupun naik dibentuk yang ditunjukkan oleh Bollinger Band juga adalah menunjukkan yang berlaku kepada bull market. Contoh kita tengok kita tengok band yang terbentuk. Satu keadaan kita panggil dia sebagai flat BB. Kita nampak Bollinger Band ni berada dalam keadaan yang flat. Bila Bollinger Band ni berada dalam keadaan yang flat, market sedang membuat satu keadaan yang dipanggil sideways ataupun ranging. Jadi tak ada decision yang major kita boleh ambil buy dan sell. Hanya boleh scalping. Jadi kaedah dia adalah dengan kita cari peluang sell bila price berada di atas top BB dan cari peluang buy bila price berada di bawah low BB. Kita tengok band dia sangat squeeze, sangat kecil. Kecil lah kita tengok antara top BB ni jarak antara top BB dengan low BB hanyalah sekitar 30 pip sahaja. Jadi market tak jadi kita tak boleh nak full position. Okay. Ada satu keadaan lagi, Bollinger Band ni dia membuka macam ni. Kita nampak dia buka. Dia besar.
Jadi bila dia buka besar macam ni, maknanya market sedang membuat trending. Ini keadaan yang kedua. Normally selepas Bollinger Band ni mengecil ataupun menyusut, di squeeze tu almost rapat, kan ada pergerakan yang besar, sama ada ke atas ataupun ke bawah. Key dia kita hanya perlu lihat price melintasi mid BB dan dia berjaya breakout keluar daripada Bollinger Band. Seterusnya dia akan continue, dia akan menaik, mendaki Bollinger Band tersebut. Tapi dia tak akan meninggalkan Bollinger Band ni jauh. Sebab kalau kita tengok, perhatikan ada candle-candle yang dah terkeluar daripada BB, dia akan masuk balik ke dalam. Jadi dekat situ kita boleh susun kita punya setup. Kalau dah semakin jauh daripada BB bawah ataupun BB atas, kita boleh cari peluang untuk masuk position untuk dia kembali mencari BB. Boleh kita buy lah ataupun kita sell. Kalau dekat atas ni kita boleh sell, dia cari BB semula. Dan sekiranya dia break up BB ke bawah, dan kita follow, jadi kita boleh hold position. Selarikan. Maknanya kita lihat pada major trend ataupun trend yang besar di time frame daily, kemudian kita cari setup di time frame yang lebih kecil. Kita boleh tengok kalau candle tu tidak mempunyai kekuatan ataupun mempunyai volume yang besar, normally dia tidak akan berjaya untuk memecah keluar daripada Bollinger Band. Kita ambil contoh dekat sini. Okey, kita perhatikan dekat sini. Dekat sini kita dapat perhatikan candle ni naik. Okey, tapi bila dia keluar daripada Bollinger Band ni, dia tak berjaya. Dia hanya tinggalkan jarum di luar Bollinger Band. Jadi dekat sini kita boleh cari peluang untuk sell. Sebab bila kita tengok di time frame daily tadi, major trend tu masih lagi turun. Dan di H1 pula, market tidak ada kekuatan untuk memecahkan break body. Kita dia punya candle tu, body dia close di luar Bollinger Band. Dia shadow je. Maknanya dia cucuk jarum, lepas tu candle tu siap, dia close di dalam Bollinger Band. Jadi itu adalah indicate satu signal yang kuat kita sell. Kalau dia cucuk bawah kita buy lah, kalau dia cucuk atas kita sell. Tapi pastikan trend semasa ataupun current trend di time frame besar selari dengan apa yang kita nak masuk. Jadi itu menunjukkan volume market tu tak ada. Kalau siapa yang belajar BBMA, Bollinger Band fit dengan moving average yang dibawakan oleh Omar Ali, dia faham konsep-konsep market hilang volume, ekstrim berlaku. Dia setengah memanggilkan situasi ini sebagai ekstrim. Bila MA dia keluar daripada Bollinger Band dan sebagainya. Itu saya tak sentuh lah, saya tak sentuh pasal BLA. Saya hanya fokuskan pada Bollinger Band saja. Jadi kalau kita buat backtest, kita perhatikan macam mana Bollinger Band ni bergerak, dia akan ikut pada, dia represent balik apa sebenarnya berlaku pada candle tu dan dia akan membuat trend. Kalau dia berada as long di bawah mid BB, kita boleh fokus mencari sell. Cuma sell tu kalau kita nak TP, bila dia keluar bawah, tak ada kekuatan, tak ada momentum untuk dia pecahkan Bollinger Band bawah tu dan keep on pecah. Jadi kita boleh TP kita punya sell tu dan sell kembali bila dia sampai semula pada mid BB. Cara guna Bollinger Band lah. Cara basic. Soalan dah setakat ni. Kalau ada boleh tanya, boleh dekat bahagian ruangan tu, boleh message kita dulu. Saya tengok sekejap. Boleh tanya, boleh dekat apa bahagian ruangan tu boleh message macam tadi tu. Okey Ada soalan Tak ada soalan. Okey.
So kita continue lah. Okay, Bollinger Band ni juga kita boleh gunakan untuk melihat trend di time frame besar dengan mencari setup di time frame yang lebih kecil. Itu kalau kita panggil sebagai kita combine time frame lah, ataupun kita panggil inter time frame. Sebagai contoh, kita cari setup mula-mula. Kalau kita blur lah, contoh kalau kita ni agak baru kan. MA ni saya padam dulu, MA ni tak pakai sangat. So Bollinger Band ni kalau kita lihat pada time frame daily kita tengok. Normally bila market sedang bertukar trend, kalau kita sebagai contoh, kita tengok pada bulan ni, bulan lepas dan juga beberapa bulan yang lepas. Kalau kita perhatikan Euro USD dah lama sebenarnya melakukan perjalanan downtrend. Sewaktu price membuat keadaan downtrend, dia tidak akan ada satu candle pun yang akan breakout mid BB apatah lagi top BB. Itu satu situasi. Sebagai contoh, kita tengok dekat sini pada bulan Julai. Bulan Julai ada satu candle di time frame daily ni, dia cuba memecah untuk pergi ke zon atas mid BB. Maknanya dia pergi ke zon buy. Tapi apabila dia sampai dekat bahagian top BB dekat sini, dia tak berjaya memecah keluar. Jadi apa yang berlaku selepas tu, 1, 2, 3, 4, 5 hari, price turun semula untuk mencari low BB. Jadi penurunan ni pun kalau kita lihat di time frame daily adalah sekitar 200 pip. Kemudian di zon bawah pun dia tak berjaya pecah, dia akan patah balik ke atas semula. Jadi kita lihat ada satu cubaan pecah kat sini tapi tak boleh sustain dan turun kembali mencari low BB. Kat sini baru kita nampak ada satu candle yang memecahkan band bawah. Jadi band ni adalah satu momentum, atau kita panggil satu signal untuk price lebih turun. Normally kalau kita menggunakan Bollinger Band ni dan kita nak gabungkan dengan Fibonacci, kita boleh tarik candle yang memecahkan Bollinger Band bawah. Sebagai contoh. Okay, kita tengok pada bulan Mac, April, Mei, Jun. Okay, 3 bulan ni, waktu 3 bulan ni, price berada dalam satu keadaan naik ataupun buy punya zone. Kemudian ada satu candle yang memecahkan Bollinger Band bawah dekat sini. First candle, the very first candle yang pecah Bollinger Band bawah dekat sini. Okay, so kalau kita nak ikat dia menggunakan satu lagi tools ataupun dipanggil sebagai Fibonacci, kita boleh tarik candle yang breakout band ni, kita tarik sampai ke harga yang paling tertinggi yang ketika itu. Dekat sini. Okay. Jadi kita boleh nampak kan somewhere dekat 261 price membuat pullback semula. Kemudian dia meneruskan perjalanan untuk sampai ke 423. Pun ada rejection dekat sini. So itu untuk kita lihat dari jangka masa panjang di time frame daily. Kalau candle ada yang berjaya breakout di kawasan band bawah, kita boleh cari setup sell on retracement. Sebagai contoh, kalau ada case dekat sini, bila ada candle break, candle first yang breakout band bawah di time frame daily, okay, jadi kita boleh marking candle time frame daily tu macam ni. Sebagai contoh, kita marking di time frame daily, kita marking satu horizontal line macam ni untuk kita tandakan dekat mana price tu siap. Okay, jadi maknanya kalau kita nak masuk setup pada keesokan harinya, pada hari kedua, hari pertama is candle merah yang breakout Bollinger Band bawah. Jadi setup yang kedua, kita nak masuk waktu price retrace. Waktu price ni naik, jadi kita tengok di time frame yang lebih kecil, sebagai contoh time frame H4, kita akan masuk selepas line warna biru. Okay, jadi ini line biru tadi yang kita tandakan tadi. Ini line biru kita tanda tadi. Okay, jadi kita tengok. Waktu kita nak masuk position, pastikan dia selepas daripada line biru. Sebab line biru ni kita marking time frame daily tadi.
adalah candle yang kedua. Candle pertama is candle yang breakout band bawah. Candle kedua is candle yang kita nak masuk pada hari yang kita nak masuk. Contoh dia kalau dia breakout ke bawah ni hari Khamis, kita nak masuk pada hari Jumaat. Jadi bila kita marking horizontal line macam ni, kita dapat tengok di time frame yang kecil mana line tersebut. Jadi open candle tu bermula bila dan bila sewaktunya kita kena masuk. Jadi kita terus buka time frame H4, tunggu time frame ke bawah, kita cari line biru tadi, so kita tengok. Ni menggunakan Bollinger Band ya, saya tak cerita pasal price action, saya tak cerita pasal candlestick pattern, whatever, saya tak cerita. Ni cerita based on Bollinger Band sahaja, setup yang kita nak guna. Jadi kita tengok. Yang rule yang pertama, selepas line biru, okey. Rule yang kedua, sewaktu price berpatah balik, mencari top BB ataupun mid BB. Okey, dalam kes yang ini, selepas pada line warna biru ni, kita dapat perhatikan price ni naik. Ni time frame H4, satu candle 4 hours. Jadi dia naik. Dia naik, kita jangan masuk lagi. Sebab dia belum lagi sampai kepada mana-mana resistant ataupun resistant. Resistant dia resistant pun boleh sebenarnya. Sebab mid BB ni bila dia dah breakout ke bawah, kita boleh gunakan B sebagai resistant untuk dia ke bawah. Semua resistant yang ditunjukkan oleh mid BB ni adalah bentuk dynamic. Dynamic ni maknanya bentuk dia tak straight lah. Dia sengit ke, dia bulat ke, dia melengkung ke. Dia still lagi resistant. Sama juga dengan moving average. Kita boleh guna dia sebagai resistant yang dynamic. Yang berubah. Lagi tak ada candle yang sampai pada mid BB, dia jangan masuk. Jadi contoh, dekat sini kita nampak ada first candle yang dah sangkut dekat mid BB. Kita tandakan candle tersebut. Daripada bawah sampailah paling tinggi. Contoh dekat sini, ni dia punya low. Ni dia punya high. So katalah dah siap candle kedua ni, kita boleh masuk lah. Masuk on candle ketiga, kita masuk sell. Sell dekat sini. Stop loss dekat mana? Kalau kita masuk sell, pastikan kita ada stop loss dan kita letakkan stop loss di atas shadow ni lah. Shadow yang tertinggi letak kat sini. Mungkin kita letak tambah 5 pip ke, 10 pip ke, so kita sukat. So kotak ni adalah 25 pip. Tambah lagi 5 pip jadi 30. Jadi kalau kita masuk 0.1, $1 per pip, kalau kena SL, kita rugi 30 pip. Jadi reward tu macam ni. Kalau kita tengok, dia turun. Lepas tu, dia turun sampai 260 pip. Depend lah kalau kita punya setup, kita nak ambil TP satu candle, kita TP je lah dekat sini, tak ada masalah. TP dekat sini. Ataupun kita TP bila ada reverse candle keluar. Reverse candle ni maknanya candle yang berlawanan. Kalau waktu dia keluar candle warna merah, dalam candle merah, kita biar dulu. Dia merah lagi, biar dulu. Merah lagi, biar dulu. Bila dah ada candle yang ataupun reversal dengan candle tadi tu, kalau kita sell, kita nak expect candle merah lah, dia turun, keep on turun. Mungkin 18 candle merah, kita hold lah 18 candle. Tak ada masalah. Sebab kita marking tadi based on daily punya setup. Daily baru je dia buat keluar momentum. Jadi bila dia naik balik, kita sambung balik sell. Bila kita nak cari setup entry pada daily, lepas kita marking zone sebagai contoh. Contoh kedua, kita nak tengok. Bila kita nampak keadaan yang kedua, price naik daripada sini, naik, dan dia sangkut dekat. Jadi kita marking juga. Line ni kita tarik, kita marking. Kita nak masuk on this candle. Lepas line warna biru, dekat top BB daily. Jadi kita buka di time frame H1. Kita cari. Selepas line yang berwarna biru. Okay. Maknanya dekat sini. Selepas line yang warna biru. Okay. Jadi kita tengok juga. Waktu candle daily tu. Dia tak lepas top BB. Apa yang berlaku pula pada Bollinger Band di time frame H4 pun dia tak lepas juga. Kita nampak dekat sini selepas daripada line biru ni, price turun balik dan cuba naik balik dan tak lepas. Tapi kalau kita tengok di time frame H4, ada candle yang keluar daripada BB, kita jangan masuk lagi. Maksudnya beli yang sesuai untuk kita masuk. Jadi bila tak ada kekuatan untuk memecahkan band atas, baru kita masuk. Ataupun kalau nak lagi selamat, kita pastikan dulu di time frame kecil,
dah berada di bawah mid BB. Baru kita masuk sell. Kita monitor time frame H4 ni. Kita tengok kita TP dekat sini, kita sell dekat sini, stop loss 40 pip. Sampai bawah ni dah 150 pip. Lepas tu dekat sini kita nampak dia dah mula memecahkan Bollinger Band mid BB. Bila dah pecah macam ni, kita eloknya kita larilah sebab kita tak tahu kan. Kadang bila dia pecah ni dia boleh start untuk bertukar trend daripada turun menjadi naik. Jadi kita tengok bila dia start ada pecahkan Bollinger Band atas top BB, market akan naik. Jadi kita tak nak. Kalau dia mempunyai strength yang volume yang cukup banyak untuk dia turun, normally dia akan keep on falling. Dia akan turun. Dia takkan buat momentum macam ni. Ni kita panggil momentum lah. Dari Bollinger Band kita panggil dia momentum. Kalau dia naik tapi tak berjaya breakout, sebab Bollinger Band ni dia represent strength pada waktu tu tadi. Dia akan ikut. Dia takkan bagi punya candle tu simple break keluar daripada dia punya band. Paling-paling dia akan bagi keluar shadow je. Sebab shadow tu represent price pernah cuba keluar. Tapi at the end dia close dalam top BB ataupun low BB. Jadi kat situ kita tunjuk maknanya strength market tu tak ada. Jadi yang macam ni kita tengok H4 ni dia naik sampailah satu keadaan yang dia tak boleh lagi keluar. Dia tinggalkan jarum je baru dia turun kat sini. Jadi boleh gunakan setup macam ni. Kalau kita nak tengok dia turun, mula-mula dia punya structure dia, kita akan dapat perhatikan di time frame H4. Mula-mula dia naik. Dia cuba untuk memecahkan top BB. Kemudian pada satu tahap dia tak lagi berupaya untuk memecahkan top BB, instead of dia memecahkan mid BB untuk ke bawah. Jadi kalau dia memecahkan mid BB, at least dia ada menunjukkan momentum untuk ke bawah. Tapi perlu confirmkan oleh candle yang breakout di luar low BB. Bila ada candle yang close breakout low BB, ini signal kita masuk sell. Jadi lepas tu kalau kita nak tarik Fibo di time frame H4 pun boleh, based on candle yang breakout low BB. Tarik sini, tarik dekat sini. So dapat perhatikan dekat sini, dia naik balik, lepas tu dia turun. Dan dia stop di kawasan-kawasan 261, 161 dekat sini. Ini tempat dia akan boleh band dan juga Fibo semata. Soalan tak sekarang ni dia tanya Okey, kalau tak ada apa-apa kita buat boleh faham trader yang buat belum price action boleh menggunakan Bollinger Band ni sebagai tunjukkan sekali mana check diri artinya trend tu naiklah. Okey, kalau tak ada apa-apa kita buat kesimpulan sikit. So maknanya sekarang ni
apa yang kita boleh simpulkan daripada Bollinger Band dekat sini, maknanya Bollinger Band ni boleh menunjukkan trend bagi trader-trader yang baru belum dapat determine trend yang terbaik itself, menggunakan candlestick atau menggunakan price action, boleh menggunakan Bollinger Band ni sebagai trend determination ataupun indikator yang menunjukkan trend. First sekali kena check mana kalau kau kena check di time frame yang besar, sama ada duduk di region low BB ataupun duduk di region top BB. Kalau duduk atas pada mid BB, maknanya trend tu sedang naik atau trending sedang up. Kalau duduk di bawah mid BB, maknanya trend tu sedang menurun. Jadi kalau kita lihat di time frame besar tu sedang region sell, baru kita boleh cari di time frame yang lebih kita boleh lebih kecil untuk cari setup. Jadi dekat time frame kecil itu kena pastikan dulu dia dah sampai dekat top BB ke ataupun low BB untuk kita follow. Kalau dua tu tak lepas top BB, H1 tak lepas top BB, H4 tak lepas top BB, dekat daily pun berada pada region sell, maka bolehlah sell dengan sesungguh. Tapi kalau dia boleh tengok ada kontra, kita tengok di time kecil dia lebih halus berjaya breakout buat untuk dulu sebagainya punya hasrat untuk sell tu sebab kemungkinan dia boleh naik dulu sebelum turun. Jadi kalau kita boleh filter daripada satu time frame kepada time frame lain, yang saya tak bakal kurang lah voting tu. Kelemahan bila kita menggunakan dari yang bersifat ini kita akan voting banyak sebab dia present actual yang berlaku yang akan datang. Dia bersifat lagging, jadi dia akan ikut pada candle tu. Rata candle 24 candle, 10 candle itu baru dia ada satu